Selamat Hari Raya, maaf Zahir Batin. Hari ini kita akan menyambut hari perayaan rumah terbuka di IFT Miri. Selamat Hari Raya. Okey, selamat menyambut selera. Sampai jumpa.
وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك
Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Selamat Hari Raya, walaupun dah akhir, dah nak habis Syawal. Hari Raya di IMP Miri.